bantuan dari kau. Disangkakan datang untuk minta derma, tapi rupa-rupanya niat yang sebenar adalah mahu menyamun. Itulah yang berlaku di dalam video ini, apabila seorang lelaki dilihat meminta derma daripada pekerja yang berada di dalam kedai menjual telefon bimbit. Pada mulanya, lelaki tersebut meminta wang dengan alasan bantuan derma, namun secara tiba-tiba beliau bertindak agresif dengan melarikan sebuah telefon yang berada di dalam rak pameran. Pastikan bantuan derma.